Hai, saya host baru anda, Ain dari KL. Dan saya Alif dari Selangor. Saya Abu dari Pai Muntang. Dan tahun baru kita... Sigo dari Kota Pahang. Okay, today I will teach them how to speak in Mandarin. 谁讲错我就顶谁。喂，我谁？我说啥？什么呢？哦，嗯，就是。You sure? Okay, the first sentence will be 早安，你好吗？ Maksudnya, good morning, how are you? Apa tu? Nak lagi? Okay, the second one will be 你吃饱了吗？ Oh, lama. 你吃饱了吗？啊不，sudah makan ke belum？哦，你。 你吃饱了吗？ 你要去哪里？ Where you want to go? Wei, pendek ya, where you want to go? 你去要哪里？ Okay, macam mana cakap? 你要去。So sekarang ni ada text bagi you guys for this first three sentences. Memang banyak tak ambil ni. First one. Sudah makan ke tak? Macam mana cakap dalam bahasa Cina? Yang tak dapat tu? Benar. You sudah makan ke tak? Apa? 你吃饱了呢? Pronunciation. Oh, okay. 你吃饱了吗? Okay, so now we continue with the fourth sentence. My God. Okay, 你在做什么？ Maksudnya, you sedang buat apa? I let you guess this time. What to do? Jom makan. Bukan. Jom tidur. Bukan. Jom berak. Jom mana? Jom hebo. Jom berak. Dai boi. Yang kaitan dengan tu, saya nak mandi. Saya nak kentut. Jom kencing. Okeylah. Cakaplah. I want to go toilet. Alah. Okay, bos. Saya nak pergi kan, guys. Ah, senang. Ni sang. Baik, tetapi aku lah. Okay, tengok saya cakap. Okay. Balik lah. Wo siang sang. Tak balik lah, balik. Okay lah. Betul. Saya tak buat tu. Saya tak buat ni.
saya tak buat. Totally opposite. Okay. Saya suka, saya suka. Saya suka. Apa? Tadi kan kata. Apa? Wani, saya suka. Saya suka Wani. Saya suka Wani. Siapa Wani? Saya siapa Wani? Siapa Wani? Ni tu maksudnya you. Ah, awak. Okay. Wo. Saya suka sangat awak. Saya tak suka awak. Wo si Wani. Wo si Wani. Weizing Wani. Weizing. Okay. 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 Ah, saya tak suka. Saya tak suka. Eh, sini. Saya tak suka. You guys sudah faham maksud apa kan? Tahu. Okay. Maksudnya, saya nak tidur. Oh, yang itu sangat ni. Saya nak tidur. Yang tidur tu maksudnya tidur. I nak tidur. Okay, last one sekarang ni. Hali ya. Oh. Haha, yang tu tahu. Hali ya. Apa tu? Hali ya. Apa pasal apa? Yam seng. Sedap. Bukan. Sebab ada tanda seru. Hali ya. Letih. Oh, boleh lah. Okay, ah. Oh, letih lah. Oh, okay. Okay, test sekarang. Dewi Cik Mang. Dewi Cik Mang. Balik! Bagi senang. Saya atau? Saya nak tidur. Ding. Okay. Hello. Saya nak tidur. Letih ya. Ding. Hello. Okay, lagi. Last. Ding. Aku suka kamu. Aku suka kamu. Betul. Betul. Hoi. Pandai lah. Yeay. Nak. Eh, saya tu. Ha? Ni aku Lina. Ya, yo. Ni aku Nali. Okay. Okay, so berakhirlah episod kita pada kali ini. Jangan lupa untuk subscribe, share, comment, like. And thanks to our guest. Yes. Hazel. Okay, lastly, let's introduce ourselves. One, two, three. 我们是马来西亚人。谢谢。大家。Hari ini saya akan meraja. Oh my god. English. Okay, today I will teach them. Kerja. Okay, one, two, three. Today, I will teach them to speak in Mandarin.